Keajaiban Malaysia, sebuah perjalanan yang mengubah segalanya. Warga Jepun tergamam, mereka tidak pernah menyangka bahawa Malaysia akan maju sejauh ini. Negara Jepun seakan-akan terbalik, tidak pernah tahu bahawa Malaysia sudah mencapai tahap yang begitu mengagumkan. Sebaik sahaja pesawat yang membawa 300 orang guru dari seluruh Jepun mendarat di Malaysia, pemandangan yang sukar dipercayai terpampang di hadapan mata mereka. Selepas lawatan sambil belajar selama seminggu, ada di antara mereka yang menitiskan air mata mengatakan tidak mahu pulang ke Jepun. Apabila kisah pengalaman mereka tersebar ke seluruh Jepun, ia mencetuskan gelombang minat yang luar biasa. Tiket penerbangan ke Kuala Lumpur habis dijual dalam sekelip mata sehingga penerbangan tambahan terpaksa diatur. Akhirnya CNN pun turut membuat liputan meluas. Apa sebenarnya yang mereka lihat dan rasai di Malaysia? Dari sini, saya akan menceritakan kisah perjalanan yang sangat menginspirasikan itu. Selamat sejahtera, nama saya Sato Yukiko. Saya seorang guru bahasa Jepun di sebuah sekolah menengah kerajaan di Tokyo selama lebih 30 tahun. Petang itu, mesyuarat biasa Persekutuan Pendidik Kebangsaan sedang berlangsung. Suasananya lebih meriah daripada biasa kerana Dewan itu dipenuhi dengan 300 orang guru dari seluruh negara. Di skrin besar di atas pentas tertera perkataan, pengumuman destinasi lawatan sambil belajar antara bangsa tahunan, jantung saya berdebar kencang. Sepanjang 30 tahun kerjaya saya sebagai guru, saya tidak pernah sekalipun mendapat peluang untuk menyertai lawatan sambil belajar ke luar negara. Selepas Dewan senyap seketika, perkataan besar muncul di skrin, Kuala Lumpur, Malaysia. Saya merenung skrin sekali lagi. Ya, memang benar tertulis Malaysia. Keluhan kecewa kedengaran dari segenap pelosok dewan. Sejujurnya, saya sendiri berasa sedikit kecewa. Saya mengharapkan destinasi seperti negara Eropah yang maju dalam bidang pendidikan atau sekolah-sekolah terkemuka di Amerika. Saya hampir tidak tahu apa-apa tentang Malaysia selain daripada makanannya yang lazat, tempat pelancongannya yang indah atau drama-drama yang digemari oleh guru-guru muda. Imej sebuah negara yang maju dalam pendidikan langsung tidak ada dalam fikiran saya. Suasana di dalam dewan serta-merta menjadi dingin. Terdengar rungutan dari kerusi belakang. Seorang guru muda di barisan hadapan menggelengkan kepalanya. Pengarah kami mencapai mikrofon sekali lagi dan menjelaskan bahawa sistem pendidikan Malaysia sedang menjadi perhatian dunia sejak beberapa tahun kebelakangan ini terutamanya dalam bidang pendidikan digital di bawah dasar Wawasan Kemakmuran Bersama 2030. Namun, suasana di dewan tetap dingin. Selepas mesyuarat semasa berjalan di koridor saya terserempak dengan rakan guru dari Osaka. Wajahnya juga menunjukkan kekecewaan. Kami hanya bertentang mata, tidak berkata apa-apa. Cukup dengan pandangan mata untuk kami faham perasaan masing-masing. Semasa menaiki kereta api pulang ke rumah, saya memandang keluar tingkap. Pemandangan Tokyo yang biasa dilihat bergerak perlahan manakala fikiran saya berkecamuk. Ini adalah peluang lawatan ke luar negara pertama saya dalam 30 tahun. Adakah ia akan menjadi satu pengalaman yang bermakna? Setibanya di rumah, saya menceritakan hal itu kepada suami saya. Dia juga menunjukkan riak wajah keliru apabila mendengar perkataan Malaysia. Kami berdua hampir tidak tahu apa-apa tentang negara itu selain ia adalah sebuah negara jiran yang berdekatan dan sedang mengalami pembangunan ekonomi yang pesat. Pada hari Isnin berikutnya, suasana di bilik guru tidak jauh berbeza. Guru-guru yang terpilih untuk lawatan ke Malaysia berkumpul dan berbual, tetapi tiada seorang pun yang kelihatan teruja. Sebaliknya, ia terasa seperti satu tugasan wajib. Tiba-tiba seorang guru muda datang sambil memegang telefon bimbitnya. Di skrin sebuah video tentang sebuah sekolah di Malaysia sedang dimainkan. Kemudahan di dalam bilik darjah kelihatan lebih bersih daripada yang saya sangkakan. Tetapi saya berfikir dalam hati, itu mungkin hanya video promosi. Realitinya pasti berbeza. Dua minggu sebelum berlepas, satu bungkusan dokumen dari Kementerian Pendidikan Jepun tiba. Ia adalah sebuah buku yang tebal, mengandungi butiran terperinci tentang sistem pendidikan Malaysia, kemudahan sekolah dan situasi pendidikan digital mereka. Saya membacanya dan terkejut dengan beberapa maklumat seperti setiap sekolah di seluruh negara mempunyai akses internet berkelajuan tinggi dan setiap pelajar dibekalkan dengan sebuah tablet. Namun, saya masih separuh percaya. Angka di atas kertas mungkin berbeza dengan realiti. Malam sebelum berlepas, saya berbaring sambil merenung siling. Bebanan 30 tahun sebagai seorang guru terasa berat di bahu saya apakah makna lawatan ini kepada sisa kerjaya saya? Sejujurnya, saya tidak menaruh harapan yang tinggi. Saya menganggapnya sebagai satu percutian selama seminggu. Tetapi saya tidak tahu pada masa itu bahawa perjalanan ini akan menggegarkan pandangan saya sebagai seorang guru selama 30 tahun. Dan negara yang bernama Malaysia itu jauh berbeza daripada apa yang pernah saya bayangkan. Lapangan terbang Narita sibuk sejak awal pagi. Rombongan 300 orang guru dari seluruh negara berkumpul menyebabkan barisan di kaunter daftar masuk sangat panjang sehingga tidak nampak penghujungnya. Saya menarik bagasi saya dan beratur perlahan-lahan. Wajah guru-guru lain di sekeliling saya tidak jauh berbeza. Seorang guru lelaki berusia 80-an dari Osaka tidak henti-henti menguap. Seorang guru wanita dari Fukuoka pula bersandar pada bagasinya sambil memandang ke hadapan dengan pandangan kosong. Semua orang kelihatan letih, perasaan itu lebih kepada menjalankan tugas daripada keterujaan. Selepas melepasi proses daftar masuk dan zon bebas cukai, saya duduk minum kopi di sebuah kafe. Memandang keluar tingkap, saya melihat deretan pesawat di landasan. Kira-kira enam jam lagi, kami akan tiba di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur, KLEA. Jaraknya tidaklah terlalu jauh, tetapi hati saya terasa berat. Apabila tiba masa untuk menaiki pesawat, saya berjalan di sepanjang laluan menuju ke pintu pelepasan. Saya sempat bertegur sapa dengan beberapa guru yang saya kenali, tetapi mereka semua hanya tersenyum hambar Walaupun ia dipanggil lawatan sambil belajar, rasanya lebih seperti lawatan berkumpulan yang hamba. Saya menaiki pesawat, duduk di tempat saya dan mengikat tali pinggang kelidar sambil memandang keluar tingkap. Di sebelah saya ialah seorang guru wanita berusia 50-an dari Kyoto. Kami bertegur sapa ringkas, tetapi perbualan tidak berlanjutan. Masing-masing tenggelam dalam fikiran sendiri, menunggu pesawat berlepas dalam diam. Pesawat mula bergerak perlahan di landasan kemudian semakin laju. Saat ia berlepas, badan saya terdorong ke belakang. Tanah Jepun perlahan-lahan menjadi kecil dan hilang di sebalik awan. Pengumuman di dalam pesawat dibuat dalam bahasa Jepun, Melayu dan Inggeris. Lohat bahasa Melayu yang saya dengar kedengaran lebih lembut dan sopan daripada yang saya sangkakan. Uniform pramugari juga kelihatan kemas dan elegan. Tanggapan pertama saya agak baik kira-kira sejam kemudian makanan dihidangkan ia adalah sebuah kotak bento kecil yang berisi nasi goreng sedikit rendang kering dan buah-buahan disusun dengan cantik saya mencubanya dan mendapati ia lebih segar dan lazat daripada yang saya jangkakan nasinya lembut dan bahan-bahannya segar Apabila pesawat mula merendahkan altitud, telinga saya terasa berdengung. Jantung saya mula berdegup sedikit lebih laju, tidak pasti sama ada kerana gemuruh atau teruja. Saya hanya mampu merenung pemandangan di luar tingkap dan menunggu pesawat mendarat. Apabila roda pesawat mencecah landasan, kedengaran bunyi hentakan yang tumpul dan badan saya terdorong ke hadapan. Pesawat perlahan-lahan memperlahankan kelajuan dan bangunan terminal KLEA mula kelihatan dengan jelas. Ia sangat besar dan gah. Struktur kaca dan keluli gergasinya berkilauan di bawah sinaran matahari. Sebaik sahaja melangkah keluar dari pintu pesawat, udara panas dan lembap menyapa wajah saya. Akhirnya, saya tiba di bumi Malaysia. Sambil berjalan di sepanjang koridor menuju ke bangunan terminal, di kedua-dua belah laluan terdapat skrin digital besar yang memaparkan pemandangan indah Malaysia, diiringi alunan muzik tradisional Malaysia yang lembut. Silingnya diperbuat daripada kaca, membenarkan cahaya semula jadi masuk. Saya berhenti berjalan dan mendongak. Walaupun lapangan terbang di Jepun juga moden, ini kali pertama saya merasai suasana yang begitu lapang dan terbuka. Dalam perjalanan ke kaunter imigresen, sebuah robot putih bergerak ke arah kami. Tingginya kira-kira 150 cm. Robot itu berhenti di hadapan kami dan berkata dalam bahasa Jepun yang fasih, "Selamat datang. Kaunter imigresen di sebelah sini. Semoga perjalanan anda menyeronokkan." Guru dari Kyoto itu terkejut sehingga terundur selangkah. Saya juga terpegun. Saya tidak pernah menyangka sebuah robot boleh memberikan maklumat dengan begitu semula jadi. Setibanya di balai imigresen terdapat deretan pagar automatik. Ia adalah sistem di mana pintu akan terbuka secara automatik selepas mengimbas pasport dan cap jari. Tidak perlu beratur panjang. Apabila tiba giliran saya, saya mengimbas pasport dan maklumat saya terus muncul di skrin. Kemudian, saya mengimbas cap jari dan pintu pun terbuka dengan mesej selamat datang. Keseluruhan proses itu mengambil masa kurang dari 30 saat. Selepas melepasi imigresen, kami disajikan dengan pemandangan yang lebih menakjubkan. Seluruh lapangan terbang dipenuhi pelancong asing. Ada keluarga yang kelihatan seperti dari Eropah, pasangan muda dari Asia Tenggara dan ahli perniagaan dari Timur Tengah. Kepelbagaian bangsa itu seolah-olah seperti berada di sebuah pameran antarabangsa. Pegawai dari Kementerian Pendidikan Malaysia sedang menunggu kami. Mereka memegang sepanduk besar dengan ucapan selamat datang dalam bahasa Jepun dan Melayu yang ditulis dengan cantik. Selamat datang rombongan cikgu dari Jepun. Seorang pegawai lelaki berusia sekitar 40 tahun melangkah ke hadapan dan menunduk hormat. Pasti penat selepas perjalanan yang jauh. Sepanjang minggu ini kami akan melakukan yang terbaik untuk memastikan keselesaan tuan-tuan dan puan-puan. Bahasa Jepunnya hampir sempurna. Dia memberitahu kami bahawa dia pernah belajar di Jepun. Kami mengikut para pegawai keluar dari lapangan terbang. Lima buah bas besar sedang menunggu. Setiap bas mempunyai papan tanda bertulis lawatan sambil belajar guru-guru Jepun. Apabila kami menaiki bas, di setiap tempat duduk telah tersedia sebotol air mineral, sedikit kuih muih dan sebuah buku panduan Kuala Lumpur. Bas mula bergerak meninggalkan lapangan terbang menuju ke pusat bandar Kuala Lumpur. Di sepanjang lebuh raya, deretan bangunan pencakar langit moden kelihatan tidak berkesudahan. Pemandangan malam Kuala Lumpur sangat indah. Cahaya dari papan tanda neon dan bangunan-bangunan tinggi kelihatan seperti babak dalam sebuah filem. Guru yang duduk di sebelah saya memandang keluar tingkap dan berbisik, jauh lebih maju daripada yang saya sangkakan. Saya juga berfikir begitu. Ia kelihatan lebih moden dan teratur daripada yang saya bayangkan. Satu jam kemudian, kami tiba di sebuah hotel lima bintang di tengah-tengah bandar. Sebaik sahaja melangkah masuk, saya terpegun melihat lampu chandelier yang mewah dan lantai marmar. -mar. Kaki tangan hotel yang anggun dalam persalinan baju kurung menyambut kami dengan senyuman dan menunduk hormat. Selamat datang. Semoga penginapan Cik Puan selesa. Sikap mereka yang sopan membuatkan saya secara tidak sedar turut menunduk membalas sapaan mereka. Saya menerima kunci bilik di tingkat 15. Apabila membuka pintu, saya mendapati sebuah bakul buah-buahan alu-aluan dan set teh herba tempatan telah disediakan dengan cantik, berserta sekeping kad kecil bertulis dalam bahasa Jepun. Dengan sukacitanya kami mengalu-alukan kedatangan rombongan guru dari Jepun. Saya membuka tingkap dan memandang keluar. Pemandangan malam Kuala Lumpur terbentang di hadapan mata. Menara berkembar Petronas dan Menara KL Gah mencakar langit, manakala sungai yang mengalir di tengah-tengah bandar memantulkan kelipan lampu yang tidak terkira banyaknya. Saya duduk di atas katil dan mengimbas kembali peristiwa hari ini. Kemudahan canggih di KLIA, robot pemandu arah, pagar imigresen automatik dan hotel yang indah ini, semuanya melangkaui jangkaan saya. Fikiran bahawa begini rupanya Malaysia mula terbentuk dalam minda saya. Keesokan paginya, selepas sarapan di hotel, kami menaiki bas ke sebuah sekolah menengah di Kuala Lumpur. Apabila bas berhenti di hadapan sekolah, yang merupakan sebuah bangunan moden tiga tingkat, pengetua dan penolong kanan sekolah keluar menyambut kami. Kedua-duanya berpakaian sut dengan kemas. Pengetua sekolah menyampaikan ucapan alu-aluan dalam bahasa Jepun yang fasih. Beliau memberitahu kami bahawa beliau pernah menjadi guru pertukaran di Jepun selama dua tahun. Selepas minum teh di pejabat pengetua, lawatan rasmi ke sekolah pun bermula. Destinasi pertama ialah bilik dajah biasa. Sebaik sahaja pintu dibuka, saya ternganga. Di hadapan kelas, terdapat sebuah papan putih elektronik yang besar. Di atas meja setiap pelajar ada sebuah tablet. Apabila guru menghantar fail tugasan melalui tabletnya, skrin tablet setiap pelajar serentak memaparkan maklumat yang sama. Pelajar-pelajar menggunakan tablet untuk mencatat nota dengan begitu semula jadi. Tiada buku teks fizikal kelihatan, semuanya dalam bentuk digital. Di siling terdapat sebuah skrin kecil yang memaparkan suhu, kelembapan, bacaan PM2.5 dan tahap karbon dioksida di dalam kelas secara masa nyata. Pengetua menjelaskan, jika sistem mengesan kualiti udara merosot, sistem pengudaraan akan berfungsi secara automatik. Bilik seterusnya ialah makmal sains. Terdapat mikroskop dan peralatan eksperimen yang lengkap untuk setiap pelajar disimpan di dalam kabinet peribadi. Yang paling menakjubkan ialah kantin sekolah. Dapur berdinding kaca telus membolehkan kami melihat keseluruhan proses penyediaan makanan. Para tukang masak memakai uniform pelitup muka dan sarung tangan dengan mematuhi standard kebersihan yang tinggi. Stor penyimpanan bahan mentah mempunyai sistem kawalan suhu dan kelembapan automatik. Seorang pakar pemakanan menjelaskan, "Semua bahan mentah dihantar segar setiap pagi. Kami hanya menggunakan bahan-bahan yang disahkan organik." Kami juga mempunyai data alahan setiap pelajar untuk menyediakan hidangan yang disesuaikan. Di skrin komputer, data alahan setiap pelajar disimpan dengan sistematik. Terdapat juga bar salad di mana pelajar boleh memilih sayur-sayuran mereka sendiri dan buah-buahan segar disediakan setiap hari. Lawatan berakhir di bilik guru. Di atas meja setiap guru terdapat dua buah monitor komputer yang besar. Semua urusan daripada mengambil kedatangan, memproses markah hinggalah merikot sesi kaunseling dengan ibu bapa dilakukan secara digital. Hampir tiada dokumen kertas kelihatan. Pengetua berkata, adalah penting untuk kita membebaskan guru daripada kerja-kerja perkeranian supaya mereka boleh menumpukan sepenuh perhatian kepada pengajaran. Saya mengangguk setuju. Kata-katanya sangat tepat. Ketika berjalan keluar dari sekolah, saya bertentang mata dengan rakan-rakan guru yang lain. Semua orang pasti berfikir perkara yang sama. Jepun berbangga sebagai sebuah negara yang maju dalam pendidikan, tetapi Malaysia telah melangkah setapak lebih jauh. Pada sebelah petang, kami menyertai sesi pertukaran dengan lebih 200 orang guru dari Malaysia. Di meja saya, terdapat tiga orang guru bahasa Melayu dari Kuala Lumpur dan seorang guru dari Johor Bahru. Semuanya kelihatan berusia dalam lingkungan 30-an hingga 40-an. Kami mula berbual secara santai. Cikgu Ismail dari Kuala Lumpur memulakan perbualan, saya sangat mengagumi sistem pendidikan Jepun, terutamanya cara mendidik disiplin dalam kehidupan harian pelajar. Ia sesuatu yang patut dicontohi. Sikapnya yang rendah diri itu mengejutkan saya kerana berdasarkan apa yang saya lihat hari ini, sekolah di Malaysia kelihatan lebih maju perbualan berlanjutan dan saya belajar tentang sistem pembangunan profesional guru di Malaysia. Cikgu Siti mengeluarkan tabletnya dan menunjukkan sebuah aplikasi khas untuk guru. Di dalamnya terdapat bahan pengajaran, kajian kes dan panduan kaunseling pelajar yang tersusun rapi. Semua guru diwajibkan menghadiri latihan sekurang-kurangnya 60 jam setahun, kebanyakannya secara dalam talian, menjadikannya fleksibel dan mudah diakses. Seorang guru dari Johor Bahru berkongsi, "Pada mulanya saya rasa ia satu beban, tetapi selepas mengikuti latihan, kandungannya sangat praktikal dan boleh terus diaplikasikan dalam pengajaran, terutamanya tentang penggunaan alat digital. Pelajar memberikan tumpuan yang sangat baik." Mereka juga menceritakan tentang cara berkomunikasi dengan ibu bapa, kebanyakannya melalui aplikasi yang membolehkan ibu bapa sentiasa mengetahui perkembangan dan tingkah laku anak-anak mereka. Ketelusan membina kepercayaan, simpul Cikgu Ismail. Dua jam berlalu dengan pantas. Saya dapat merasakan tahap profesionalisme dan komitmen guru-guru Malaysia dan pada masa yang sama saya melihat bagaimana sistem pendidikan menyokong mereka dengan baik. Pendidikan yang cemerlang bukan hanya lahir dari komitmen semata-mata tetapi ia juga memerlukan sistem yang mantap untuk menyokongnya. Inilah yang saya pelajari. Malam itu selepas kembali ke hotel sekitar jam 9 malam, saya mandi dan cuba untuk tidur tetapi tidak boleh. Gambaran yang saya lihat pada waktu siang tadi masih berlegar di fikiran saya. Apabila saya melihat keluar tingkap, jalan-jalan di Kuala Lumpur masih terang benderang. Tiba-tiba, saya terfikir untuk keluar berjalan-jalan, tetapi saya ragu-ragu. Sudah pukul 10 malam. Adakah selamat untuk berjalan seorang diri di negara asing? Di Jepun pun saya jarang berjalan seorang diri pada waktu malam. Selepas berfikir sejenak, saya memutuskan untuk menelefon kaunter penyambut tetamu untuk bertanya sama ada selamat untuk berjalan-jalan di sekitar hotel. Kaki tangan itu menjawab dengan suara yang ceria. Tentu sekali selamat, Puan. Kawasan ini sangat selamat. Ada kedai serbaneka berdekatan juga. Silakan bersiar-siar dengan tenang. Saya menukar pakaian casual dan keluar dari hotel pada jam 11 malam. Kaki tangan di lobi menyapa. Selamat bersiar-siar, Puan. Sikapnya yang mesra membuatkan saya berasa sedikit lebih tenang. Sebaik sahaja melangkah keluar dari pintu hotel, cahaya lampu, jalan menerangi seluruh kawasan, kaki lima bersih dan dijaga dengan baik. Terdapat taman-taman kecil di beberapa tempat. Orang ramai lebih ramai daripada yang saya jangkakan. Walaupun sudah lewat malam, jalan raya masih hidup. Saya berjalan seketika dan melihat sesuatu yang menakjubkan. Seorang wanita berpakaian sukan sedang berjoging seorang diri. Dia memakai fon telinga dan berlari dengan santai. Pemandangan ini jarang sekali dilihat di Jepun, seorang wanita berjoging seorang diri pada pukul 11 malam. Berjalan lebih jauh, saya terjumpa sepasang suami isteri muda sedang menolak kereta sorong bayi, berjalan perlahan-lahan. Bayi di dalam kereta sorong tidur dengan nyenyak. Saya berhenti dan memerhati mereka membawa bayi keluar berjalan-jalan pada waktu malam dengan wajah yang begitu tenang. Betapa selamatnya negara ini. Kira-kira 15 minit kemudian, saya melihat sebuah kedai serbaneka yang terang benderang. Papan tandanya tertulis buka 24 jam. Saya masuk ke dalam. Seorang pekerja wanita muda menyapa dengan ceria. Selamat datang. Walaupun sudah larut malam, dia tidak menunjukkan tanda-tanda keletihan. Saya melihat barangan di dalam kedai. Ada nasi bungkus, mi segera, minuman, ais krim, makanan ringan semuanya ada. Pilihan makanan siap saji mereka sangat mengagumkan. Saya membeli sebungkus nasi goreng paprik dan sekotak susu lalu duduk di meja di luar kedai. Apabila saya mencubanya, rasanya sangat lazat. Nasi yang lembut dan bahan-bahan yang segar. Suka untuk percaya makanan berkualiti sebegini boleh didapati di kedai Serbanika. Saya duduk di situ selama kira-kira 30 minit sebelum memutuskan untuk pulang ke hotel. Dalam perjalanan pulang, saya melihat sekeliling sekali lagi. Orang ramai masih berjalan bebas. Semua orang sedang menikmati malam yang selamat dan bebas. Seminggu berlalu dengan pantas. Pada pagi hari terakhir semasa mengemas beg, saya melihat sekeliling bilik. Saya tidak percaya saya akan meninggalkan tempat ini. Saya memandang pemandangan Kuala Lumpur buat kali terakhir. Cahaya matahari pagi memancar, memantul di permukaan sungai. Apabila saya turun ke lobi, rakan-rakan guru yang lain juga menunjukkan riak wajah yang sedih. Di dalam bas menuju ke KLIA, semua orang diam, suasananya sangat berbeza berbanding semasa kami tiba. Apabila menaiki pesawat dan duduk di tempat saya, saya memandang keluar tingkap teringat seminggu yang lalu ketika saya pertama kali tiba di sini ketika itu tiada harapan mahupun rasa ingin tahu tetapi sekarang semuanya berbeza air mata mula mengalir di pipi saya saya cuba mengesatnya kerana malu tetapi ia terus mengalir apabila saya melihat sekeliling saya dapati rakan-rakan guru yang lain juga begitu Guru dari Kyoto menggunakan sapu tangan untuk mengesat air matanya. Guru dari Osaka pula menundukkan kepala sambil teresak-esak. Seminggu yang lalu, kami semua memandang rendah terhadap Malaysia, hanya mengetahuinya sebagai destinasi pelancongan, tetapi Malaysia yang saya alami sendiri sangat berbeza. Ini adalah sebuah negara yang maju dalam pendidikan, sebuah negara teknologi dan yang paling penting, sebuah negara di mana rakyatnya berhati mulia. Apabila pesawat mendarat di lapangan terbang Narita, tanah Jepun yang biasa dilihat terasa begitu asing. Hanya seminggu tetapi hati saya telah banyak berubah. Setibanya di rumah, saya menceritakan kisah sepanjang minggu itu kepada suami saya, dia sangat terkejut suka dipercayai Malaysia sudah maju sejauh itu. Saya menunjukkan gambar-gambar di telefon saya dan menerangkannya satu persatu. Malam itu, saya berbaring sambil merenung siling. Ini adalah minggu yang paling bermakna dalam 30 tahun kerjaya saya sebagai guru. Ia adalah masa yang membolehkan saya mengenali Malaysia, pendidikan Malaysia dan rakyat Malaysia dengan sebenar-benarnya. Dan yang paling penting, ia menyedarkan saya betapa silapnya prasangka saya selama ini. Saya mesti kembali lagi, saya bertekad dalam hati. Seminggu selepas pulang dari Malaysia, suasana di bilik guru menjadi luar biasa. Rakan-rakan guru berkumpul dan berbual dengan rancak. Apabila saya masuk, seorang rakan menunjukkan telefon bimbitnya kepada saya. Tajuk berita utama tertera di skrin, 300 guru Jepun terguncang dengan pendidikan Malaysia mencetuskan kejutan. Kandungan berita itu adalah mengenai lawatan kami melaporkan bahawa selepas kepulangan kami, dunia pendidikan Jepun mula memberi perhatian serius kepada Malaysia. Panggilan telefon dan mesej masuk berpuluh-puluh semua orang ingin mendengar cerita tentang Malaysia. Dalam beberapa bulan berikutnya, satu statistik yang menakjubkan diumumkan. Tempahan tiket penerbangan dari Jepun ke Malaysia meningkat sebanyak 400% berbanding tahun sebelumnya. Terutamanya, perjalanan peribadi oleh para pendidik meningkat dengan mendadak. Semua orang mahu melihat sendiri sekolah-sekolah di Malaysia. Enam bulan kemudian, saya sekali lagi menaiki pesawat menuju ke Malaysia kali ini bersama suami saya. Apabila tiba di Kelia sekali lagi, saya berasa seperti pulang ke kampung halaman. Suami saya terpesona dengan semua yang dilihatnya. Dia berulang kali berkata, Semua yang awak ceritakan itu benar, ya? Begini rupanya Malaysia. Seminggu itu sangat berbaloi kami melawat beberapa buah sekolah, berbual secara mendalam dengan guru-guru Malaysia dan juga bertemu dengan pegawai Kementerian Pendidikan untuk membincangkan kerjasama pada masa hadapan. Sehingga baru-baru ini saya tidak pernah mengenali Malaysia. Tidak, saya patut katakan saya tidak pernah cuba untuk mengenalinya. Saya dipenuhi dengan prasangka. Tetapi sekarang semuanya berbeza. Malaysia telah menjadi seperti rumah kedua saya dalam perjalanan pulang ke Jepun saya berfikir apabila hati seseorang berubah orang di sekelilingnya juga akan berubah dan dunia akan perlahan-lahan berubah. Lawatan 300 orang guru ke Malaysia sedang mengubah masyarakat Jepun secara keseluruhan. Dapat menjalani penghujung 30 tahun kejaya saya sebagai guru dengan begitu bermakna adalah sesuatu yang sangat saya syukuri. Mengenali negara bernama Malaysia dan berkongsi pengalaman itu dengan ramai orang adalah anugerah terhebat dalam hidup saya. Memandang dunia tanpa prasangka, menerima perkara-perkara baru Malaysia telah mengajar saya pelajaran penting ini dan ia adalah kesedaran terhebat dalam hidup saya yang berusia 60 tahun.